Anugerah Paling Berprestij Merdeka Award Talk MAT kali ini kembali dengan episod ketiga bagi siri perkongsian bertemakan Women in Leadership Too Hot to Handle. Uniknya, agenda tahun ini memfokuskan kepada pemerkasaan wanita dalam bentuk kepimpinan dan tenaga kerja sesuatu bidang. Dikendalikan individu hebat, termasuk pengerusi negara Shell Malaysia, Siti Hurairah dan pengarah eksekutif Sunway Center for Planetary Health, Tan Sri Dr. Jamilah Mahmud. Perkongsian itu menyelusuri kisah cekal mereka sebagai wanita luar biasa. Pengerusi negara Shell Malaysia, Siti Hurairah berkata, perkongsian itu diharapkan dapat menggalakkan lagi penglibatan wanita dalam jawatan tertinggi. So the talk series that we have just conducted, I mean, effectively, this is a platform for us to be able to share leadership lessons around building resilience, adaptability, and also really just sharing lessons around how do we navigate through the various challenges along the leadership journey. And we do hope to inspire excellence amongst the Malaysians, especially amongst the younger generation. Mengulas lanjut mengenai sambutan Hari Wanita Antarabangsa tidak lama lagi, Pengarah Eksekutif Sunway Center Planetary Health, Tan Sri Dr. Jamilah Mahmud berkata, sambutan tersebut bertujuan melihat kembali bagaimana wanita mampu menyumbang bukan sahaja dari segi pembangunan negara, tetapi juga dari segi ekonomi. So women need to be counted in to policies, decisions, you know, and leadership. This is extremely important. Women, you know, as they say, hold up half the sky, and I think that women have a lot to contribute and are ready to contribute. Sesi perkongsian MAT itu dihadiri kira-kira 150 tetamu yang terdiri daripada wanita berkerjaya dalam pelbagai bidang korporat dan badan bukan kerajaan. MAT ditubuhkan oleh Petronas dan Shell dalam memberi penghormatan kepada pencapaian cemerlang individu serta organisasi daripada pelbagai arena.